bagaimana nak protect smartphone korang daripada kena hack. What's up guys? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang sudi menonton Saja Sembang. Aku Faizwan. Okay guys, episod kali ni aku nak share sikit beberapa cara bagaimana korang nak protect. Sebab apa? Smartphone yang kita gunakan sekarang ni macam-macam kita dah install macam-macam kepercayaan kita dah letak di dalam phone ataupun smartphone kita lebih-lebih lagi dengan data privacy kita macam password ke IC ke dokumen tertentu ke kad bank kita ke kadang-kadang kita menggunakan aplikasi aplikasi tertentu untuk membuat pembelian secara online dan kita serahkan segala butiran yang berkaitan dengan kita punya data privacy. Yelah kalau macam kita nak bershopping pun, nak order makan, semuanya tertumpu kepada smartphone kita. Kalau smartphone korang hilang, memang tak boleh nak fikir. Jadi gila dibuatnya. Apatah lagi kalau korang punya smartphone dihack. Mesti korang nak tahu bagaimana caranya untuk korang protect. Cara yang paling mudah sekali, lock handphone korang. Log handphone korang tak bermaksud korang menggunakan password yang mudah untuk orang hack. Maybe korang ambil reference sebagai tarikh birthday korang ataupun korang masukkan nombor korang punya nombor phone number. Dan juga jika korang masukkan password yang jenis pattern mesti korang akan buatkan pattern yang biasa ataupun mudah orang hack. Dan yang paling susah sekali jika korang gunakan fingerprint. Jika smartphone korang mempunyai fingerprint. Cara yang kedua, korang perlu sentiasa update dan install software-software yang terbaru. Sistem security tersebut telah diupdate dan ini akan melambatkan ataupun menyusahkan pihak hackers untuk mencari dan mengeksploit. Malah mereka sudah jumpa pun kekurangan-kekurangan yang ada dalam sistem yang tak diupdate tu. Yang ketiga, gunalah sebijak yang mungkin jika korang guna wifi yang percuma. Lagi-lagilah di area public seperti di train ke ataupun di shopping mall ke ataupun di kedai makan sekalipun pastikan gunalah sebijak-bijak aja Dan pastikan selepas korang gunakan sesuatu website menerusi wifi free ni, clearkan cache ataupun defaultkan sistem browser yang korang dah guna tu supaya tidak memudahkan public network untuk try access kepada korang punya sistem browser yang korang telah log in masuk. Yang keempat, pastikan korang turn off bluetooth. Ini kebanyakan ramai orang turn on dan ini akan membuatkan rangkaian ini sentiasa terbuka dan mungkin tidak mempunyai cara keselamatan dan ini membuka peluang dan mudah untuk dihack. Yang kelima, jangan sesekali klik link sebarangan. Ini kebiasaan yang kita terima. Setiap kali kita dapat isu-isu berkaitan dengan isu bantuan, orang tertentu akan cuba mengakses handphone kita dengan mana mereka dapatkan data-data kita maybe melalui aplikasi-aplikasi yang kita pernah register dengan install aplikasi free seperti game dan sebagainya dan dia dapat nombor tersebut lepas itu mereka akan hantar satu link dan ini pun adalah merupakan salah satu backdoor business okey untuk mereka dapatkan data dengan menghantar SMS beserta link yang korang tak pasti untuk korang klik dan ingat guys jika korang dah klik je link tersebut dan ini akan membocorkan segala maklumat-maklumat yang korang save di dalam handphone korang ataupun smartphone dan salah satu juga boleh menyebabkan mereka memuat naik turunkan di dalam handphone korang tanpa korang sedari dan aplikasi tersebut seperti virus dan juga sebagainya. Dan yang keenam, korang kena tengok review korang punya phone dan juga permission. Kadang-kadang kita install satu aplikasi, suruh kita allow untuk dia access kita punya phone number ataupun access kita punya kamera ataupun mic pastikan setiap kali korang dah gunakan semua aplikasi-aplikasi ni pastikan korang off korang tak guna aplikasi-aplikasi tersebut ataupun tidak aktif sekalipun pergi kepada aplikasi tersebut turn off allow permission kesemua data-data ini tidak boleh diambil ataupun gunakan sewenang-wenangnya tanpa korang sedari. Yang ketujuh, jangan sesekali save korang punya ID ataupun password secara automatik. Ini sentiasa berlaku setiap kali korang install ataupun korang try log in kepada browser ataupun aplikasi tersebut. Kadang-kadang dia ada keluarkan notification macam mana korang nak tahu korang ni set kepada auto log in dan password korang keluar daripada aplikasi tersebut Lepas itu, korang try masuk balik dan try log in, nanti dia automatic log in. Maksudnya, korang dah save korang punya ID dan juga password. Dan ini merbahaya. Dan make sure, pastikan setiap kali korang nak access kepada aplikasi yang korang nak masuk, jangan sewenang-wenangnya. Korang save sebagai auto. Biarlah korang selalu log in seperti mana korang menggunakan handphone orang lain. Yang ke-8, jangan download aplikasi sebarangan. Memang banyak aplikasi-aplikasi yang orang buat fake, bukannya 100% asli. Ini korang kena berjaga-jaga. Sebab itulah sebelum korang nak install di Google Play ataupun di App Store, pastikan rating dulu. Apa yang korang lihat itu adalah rating yang betul-betul asli dan juga review-review daripada pihak-pihak orang yang maybe telah download aplikasi tersebut yang mendapati aplikasi tersebut adalah fake dan bukannya betul. Dan ini adalah membahaya kepada korang punya sistem smartphone korang sendiri dimuat turunkan sewenang-wenangnya tanpa korang sedari. So, begitulah perkongsian aku dalam episod kali ini. Diharap sedikit sebanyak memberi info dan memberi panduan khusus bagi korang sebagai pengguna smartphone. So, jangan lupa subscribe channel aku Sajiman dengan share dan juga like video ini guys. Jumpa lagi. Aku Faizwan. Assalamualaikum.